Nampak? Nah. Jika diizinkan Allah, PAS akan dapat tadbir negara. Adakah PAS dapat menjalankan hukum Islam dalam negara sedangkan ada setengah pihak menyatakan bahawa ia tidak boleh dilaksanakan kerana telah bercanggah dengan pembelagaan persekutuan? Bagaimana cara untuk menghapuskan pembelagaan rekaan manusia ini? Adakah pihak berita akan masuk campur tangan dalam hal ini? Mengikut demokrasi yang ada, bila kita memerintah negara secara majoriti, maka bolehlah diubah akan perlembagaan. Nampak? Itu kaedah yang kita pakai sekarang. Tak jadi juga kaedah itu, pergi kaedah Plan B lah. Plan B ni macam hak limujahidin di Iraq lah pula. Nampak? Jadi kita ni ikut panduan ulama. Memang ikut hati ni tak bodoh ke demokrasi ni. Banyak lebong. Nak? Tapi oleh kerana kita serah mana kepada pimpinan-pimpinan ulama-ulama kita, nak? Maka kita ikut saluran demokrasi ni dulu. Dah? Sebab kita setengah-setengah orang tu dia ekstrim. Ekstrim. Betul dah. Pendapat dia betul juga. Nak? Kadang-kadang. Cara undi ni kadang-kadang pembohongan. Payuh Islam nak naik. Nak? Betul juga. Ada tepat juga. Neh, ada rasional jugalah. Tapi kita hidup ni hidup al-mu'minu. Nampak? Ba'duhum min ba'd. Nampak? Yashuddu. Al-mu'minu yashuddu ba'duhum ba'dah. Orang beriman ini Nabi kata saling mengkuat antara satu sama lain. Nampak? Jadi walaupun kita pegang kot tu. Neh. Tapi hidup ni kita hidup berkumpulan, hidup bermasyarakat. Dah. Kita kena korban dulu pegangan kita tu. Nah, waktu kita ikut hak pandangan majoriti. Nah, macam kita mesyuarat dalam masjid mesyuarat. Nah, ada AJK, ada ni ramalah 15 orang mesyuarat. Nah, kadang-kadang pandangan kita lebih bernah daripada pandangan orang lain. Tetapi bila ngundi kita kalah. Nah, mana kita kena korban ah perasaan kita tu. Faham ke? Kena ikut pendapat ramai tu, syura tu dulu. Nak? Ini dah bila kita rasa kita berenah. Nak? Orang nak ikut pandangan kita, malah aku. Aku letak jawatan. Nampak? Itu benda ni kena jaga. Nah. Orang nak perang belaka. Nampak?